Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jumpa lagi dalam YouTube channel Panduan Hidupku. Bagi anda yang kali pertama menonton video di Panduan Hidupku, sila install terlebih dahulu aplikasi Al-Quran Melayu yang akan kita gunakan dalam video-video yang ada di YouTube channel Panduan Hidupku. Bagaimana anda nak dapatkan aplikasi Al-Quran Melayu yang saya gunakan dalam video-video saya di Panduan Hidupku? Sila ikuti langkah-langkah yang saya sediakan dalam video yang berikut. Okey, anda dah install aplikasi Al-Quran Melayu yang akan kita gunakan sebagai tempat untuk kita buat nota dalam YouTube channel Panduan Hidupku. Kalau anda dah install aplikasi itu, okey, jom kita teruskan dengan buat nota dalam handphone kita. Dalam video kali ini kita akan mencari surah 40 ayat 60. Kita teruskan untuk mencari surah 40 ayat 60. Klik pada aplikasi Al-Quran Melayu. Kemudian kita klik pada baca Quran untuk mencari surah dan ayat. Malam ni kita nak cari surah yang ke-40. Surah nombor 40, Ghafir. Okey, dah jumpa. Klik pada surah 40. Untuk memudahkan kita nak cari ayat, kita klik pada CE di bahagian atas. Klik pada CE, masukkan ayat 60. Dah jumpa. Jadi surah 40 ayat 60 terjemahannya: dan Tuhan kamu berfirman, berdoalah kamu kepadaku, nescaya aku perkenankan doa permohonan kamu. Sesungguhnya orang-orang yang sombong takbur daripada beribadat dan berdoa kepadaku akan masuk neraka jahanam dalam keadaan hina. Kita simpan dulu terjemahan ni dalam nota kita. Klik pada terjemahan, klik pada tambah ke bookmark. Kita buat nota baru, buat folder baru. Okay, tajuknya berdoa kepada Allah. Buat dan tambah. Dah simpan, jadi kita semak balik. Klik pada butang back, klik pada bookmark. Kita cari dulu nota ataupun folder yang kita baru simpan. Kita simpan tadi di bawah folder namanya berdoa kepada Allah. Di sini kita jumpa Ghafir 40 ayat 60. Jadi kita klik balik untuk kita pergi semula kepada ayat yang berkenaan. Lihat sebagai surah. Inilah surah yang kita cari pada malam ini. Jadi surah ni, surah 40 ayat 60, dalam video saya yang ke-17 ni sebenarnya ada kaitan dengan video saya yang ke-16 dan juga yang ke-15. Dalam video yang ke-16 saya kongsikan dengan anda semua ayat dari surah 14 ayat nombor 7. Manakala dalam surah dalam video yang ke-15 saya kongsikan ayat dari surah Al-Baqarah ayat 286. Jadi saya pusing sikit ke belakang, di mana dalam video ke-15 saya kongsikan dengan anda surah Al-Baqarah ayat 286, yang mana dalam ayat tu Allah berfirman,
Allah tak akan uji seseorang tu melainkan Allah tahu kemampuan seseorang. Jadi untuk menghadapi ujian tu ada orang yang kuat, ada orang tak kuat, semangat dia, mental, fizikal, macam-macam lah. Jadi dalam video yang ke-16 Allah berfirman yang dalam surah 17, dalam surah 14 ayat 7, Allah beritahu, jika kamu bersyukur, aku akan tambahkan lagi nikmat kepadamu. Jadi bila ada ujian, sepatutnya dan sebaik-baiknya kita kena bersyukur terlebih dahulu, kemudian barulah masalah kita ataupun ujian tu akan ada jalan keluarnya. Jadi dalam video kali ini saya kongsikan dengan anda surah 40 ayat 60, yang mana dalam surah ni Allah berfirman, dan Tuhan kamu berfirman, berdoalah kamu kepada aku. Nombor 1 Allah kata, berdoalah kamu kepada aku, mintalah kepada aku, nescaya aku perkenankan doa permohonan kamu. Sesungguhnya orang-orang yang sombong takbur daripada beribadat dan berdoa kepadaku akan masuk neraka Jahanam dalam keadaan hina. Berkait dengan ujian, berkait dengan jalan keluar, sebenarnya Al-Quran ni bila kita baca terjemahan, bila kita baca, kita faham, dia akan mudah untuk kita mencari jalan penyelesaian kepada macam-macam masalah yang kita ada. Selalunya bila ada masalah, kita akan pergi jumpa macam-macam orang lah, ustaz ke, tok berumur ke. Jadi dalam surah 40 ayat 60 ni Allah kata, mintalah kepada aku, berdoa. Bila kita ada masalah, nombor 1 kita pergi pada Allah dulu, bukannya kepada makhluk. So bila kita berdoa kepada Allah, ya Allah, masalah ni tak akan berlaku tanpa izinmu, masalah ni adalah sebagai ujian untuk diri aku, ya Allah, keluarkanlah aku dari kesulitan hidupku, dari segala masalah yang aku hadapi. Itu namanya doa. Jadi sebab tu bila kita ada masalah, nombor 1 sepatutnya kita berdoa kepada Allah. Sebab dalam ayat ni Allah bagi tahu kalau kita, supaya kita berdoa kepada dia, mintalah kepada dia supaya dia perkenankan doa kita. Kalau kita minta pada yang lain, bertentangan dengan ayat ni. Sebab dia kata mintalah kepada dia, berdoalah kepada aku supaya aku perkenankan doamu. Jadi ada pertanyaan ataupun soalan yang mana saya dah banyak dah doa, saya doa macam-macam dah, bertahun-tahun dah berdoa. Ada doa saya yang dimakbulkan, ada doa saya yang tak dimakbulkan. Sebenarnya doa yang macam mana yang dimakbulkan dan doa macam mana yang tak dimakbulkan, kita tahu bahawa Allah tu maha mengetahui. Allah maha mengetahui dan Allah tahu apa yang terbaik untuk kita. Ada kalanya kita rasa sesuatu tu baik untuk kita, kita minta lah, kita minta macam-macam sebab kita tahu untuk kebaikan. Sebenarnya itu pada pendapat kita dan dalam fikiran kita macam tu lah. Tetapi Allah kan maha mengetahui, maha bijaksana, ya alim, ya hakim. Jadi Allah ni maha mengetahui lagi maha bijaksana. Dia tahu kadang-kadang kita minta doa tu ada kalanya sebab nafsu, bukan sebab kita minta. Kadang-kadang kita minta sesuatu kerana, ya Allah, mudahkanlah ni supaya untuk aku beribadat dengan lebih tekun padamu, dengan lebih khusyuk. Itu lisan kita yang cakap. Tapi bila Allah beri kepada kita sesuatu, ada kalanya kita guna tu bukan untuk beribadat dan bukan untuk kepada Allah. Sebaliknya untuk menunjuk-nunjuk, menjadikan kita seorang yang riak, yang sombong, yang takbur. Biasanya dengan harta lah. Kalau kita miskin, kita akan minta, ya Allah, berikanlah aku kekayaan, berikanlah aku kemewahan
supaya dengan kemewahanmu, dengan kekayaan yang kau berikan, yang kau kurniakan kepada aku dapat berinfak, aku dapat bersedekah, aku dapat bantu kawan-kawan aku yang susah. Itu doa kita masa kita susah. Tapi yang saya lihat dengan mata saya sendiri, sekeliling saya, ramai kawan-kawan saya yang susah pada asalnya. Masa susah dia memang baik, dia memang kawan rapat, dia minta doa. Dia satu hari Allah kurniakan dia sampai dia boleh kumpul duit 1 juta dalam akaun bank cash. Kemudian datanglah seorang yang susah, yang mana orang ni perlukan bantuan. Jadi bila kalau bandingkan dengan jumlah cash yang dia ada tu, kalau katakan orang tu minta tolong RM100 ataupun RM1000 sekalipun, sebenarnya tak ada masalah pun kalau dia nak bagi, kalau dia nak tolong. Tapi apa yang orang ni buat, kadang-kadang dia kata orang ni pemalas, dia tanya orang ni bila nak bayar, dia kata dia tak ada duit. Itulah sikap kita. Masa kita susah, kita minta untuk jadi mudah, untuk jadi senang. Bila Allah kurniakan kepada kita kesenangan, harta benda, wang ringgit, kita jadi seorang yang sombong, kita jadi seorang yang takbur. Bahkan perangai kita lagi teruk daripada perangai kita yang dulu. Jadi ini sebenarnya tak bagus untuk diri kita, dan kita asyik salahkan orang aja. Sebab tu Allah kata minta doa pada dia, berdoalah kamu kepada aku supaya aku perkenankan doamu. Jadi ada doa kita Allah makbulkan serta-merta, ada doa kita tu Allah tangguh. Kalau tak diberikan di dunia, mungkin di akhirat. Kalau tak diberi masa kita muda, mungkin diberi masa kita di akhir usia. Sebab Allah tu maha mengetahui lagi maha bijaksana. Tapi kita kena berdoa kepada dia untuk kebaikan. Janganlah berdoa kepada Allah dengan tujuan untuk melaknat seseorang, dengan tujuan untuk membinasakan seseorang. Itu sesuatu yang tak bagus lah. Jadi minta doa tu kena minta doa pada Allah. Dan kita tak payahlah suruh orang tu, tolonglah doa untuk aku. Kita doalah setiap hari, doa untuk kebaikan, doa untuk kawan-kawan yang susah. Bukan hanya mendoakan diri sendiri, bahkan bila kita tengok kawan kita tu susah, kita doalah untuk dia. Sebab bila kita doakan untuk orang lain, sebenarnya doa tu akan berbalik semula kepada kita. Jadi selalulah kita berdoa untuk kebaikan kita, orang-orang yang ada di sekeliling kita, kawan-kawan kita. Mudah-mudahan kalau Allah perkenankan doa yang kita minta, yang kita buat tu, mudah-mudahan ianya memberi kebaikan untuk diri kita, keluarga kita, orang ada sekeliling. Jadi kalau berlaku apa-apa masalah, susahan, ketenangan, berdoa semasa susah dengan juga berdoa semasa senang tak sama. Mungkin masa kita susah ni kita berdoa dengan bersungguh-sungguh sampai keluar air mata, sampai keluar air hidung pun ada. Itu doa yang datang daripada hati kita yang ikhlas. Jadi bila kita dah senang, kadang-kadang kita doa, tapi kita doa macam doa tak bersungguh. Apa pun, sentiasalah berdoa kepada Allah dengan kebaikan, mohon rahmatnya. Banyakkanlah bersyukur, dan jika kamu bersyukur, aku akan tambah. Dan juga dalam surah 65 ayat 2, 3, 4, 5 tu Allah berfirman, jika kamu bertakwa, Allah akan keluarkan kamu dari segala masalah. Jadi doa, bersyukur, istighfar itu adalah satu perkara yang saling berkait lah. Jangan bila ada masalah
kita kutuk orang ni, kita hina orang ni, kita sabitkan orang ni lah salah ke, sihir ke, santar lah, orang khianat aku lah. Tak. Yang penting di sini bila ada masalah, nombor satu, angkat tangan, minta doa. Ataupun tak angkat tangan pun tak apa, dalam hati, ya Allah, keluarkanlah aku dari segala kesulitan hidupku, berikanlah rahmat kepada aku, ya Allah, sesungguhnya Engkau maha mengetahui lagi maha bijaksana, yang mengetahui segala kelemahan kekurangan aku. Ampunilah aku dan berikanlah rahmat kepada aku, ya Allah. Contoh doa macam tu, tak maksudnya ikut apa yang saya bagi tahu, itu contoh. Jadi pengajaran dari ayat ini ialah sentiasalah berdoa kepada Allah supaya Allah berkenan, Allah makbulkan doa kita. Sebab kalau kita tak minta doa dengan Allah, Allah kata kita orang ni sombong, dan bila orang sombong Allah kata akan masuk neraka jahanam. Kan tak bagus tu. Jadi bila kita baca ayat ni, bila kita faham ayat ni, apa kebaikannya? Bila kita baca, bila kita faham, jadi bila kita baca ayat ni, Allah kata mintalah kepada aku. Jadi supaya dia perkenankan doa kita, supaya dia makbulkan doa kita. Kalau orang tak berdoa, bermakna orang sombong dan akan masuk neraka jahanam. Jadi bila kita baca ayat ni, kita faham, okey, bila ada masalah kita doalah pada Allah dulu. Doa pada Allah, lepas tu minta jalan keluar. InsyaAllah masalah yang kita ada tu akan selesai, cepat atau lambat akan selesai. Dan bila kita berdoa, janganlah hanya berdoa saja. Lepas kita berdoa, kita kena berusaha, berikhtiar. Contohlah, saya bagi satu contoh. Katakanlah kita ni rosak tepi jalan, tiba-tiba tayar, tiba-tiba kereta ni rosak, tak tahu sebab apa. Kereta rosak, kita parking kat tepi. Jadi bila parking kat tepi tu, kita ialah bukan semua orang yang lalu lalang tu kenal kita. Kita pun minta doa, ya Allah, kereta aku ni rosak pula, ya Allah, tolonglah aku, tolong aku, ya Allah, tolong aku, macam mana aku nak buat ni. Itu makna kita mengadu pada Allah. Jadi ayat mengadu pada Allah ni belum sampai lagi videonya. Itu duduk dalam surah 1286, 28, 24 dan banyak lagi. Itu dalam video-video akan datang saya akan masukkan ayat-ayat ni. Jadi contoh balik pada kereta tadi tu, bila kereta kita pancit contoh tu, kita nombor satu kita kena yalah, kalau balik pada video yang ke-16 tu, alhamdulillah, ya Allah, Engkau sepatutnya bila kita ada masalah kita bersyukur. Kan pelik tu kan. Tapi kalau ikut konsep, ikut kaedah dia, bila ada masalah, alhamdulillah, sampai sini je. Mungkin ada rahsia, mungkin ada kebaikan. Ya Allah, tolonglah aku ada masalah ni. Kita bercakap dengan diri kita, aku ada masalah ni, tolong aku, ya Allah. Siapalah orang ataupun ada tak sesiapa yang boleh tolong aku. Kita berdoa macam tu. Itu doa lah tu. Doa macam tu. Lepas tu tutup dengan selawat, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Lepas tu kita minta, kita zikir yang serasi dengan kita. Saya tak tahu zikir apa yang serasi dengan anda semua. Cuma saya bergantung pada hari, bergantung pada kadang-kadang saya bawa zikir la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kadang-kadang saya berselawat sambil dalam hati saya minta, ya Allah tolong aku, ya Allah tolong aku. Itu jalan, itu cara untuk kita selesaikan masalah. Dan itu semua dalam Quran. Cuma bila kita baca, bila kita tak faham macam mana nak jadi panduan hidup. Jadi sebab itulah saya buat video, saya kongsikan anda semua apa yang saya buat dan macam mana pengalaman hidup saya. Jadi kongsi dengan anda melalui video-video saya. Semoga perkongsian saya ni memberi manfaat, memberi kebaikan kepada anda yang mendengar, yang mendengar video ni lah. Jika ada kebaikan, jika serasi dengan anda semua, ikutlah contoh-contoh yang baik. Tapi kalau ada kekurangan tu,
Maklumlah, saya ni pun banyak lagi kekurangan, banyak yang saya sedang belajar, dan saya kongsikan dengan anda apa yang saya buat dalam kehidupan saya. Semoga, harapan saya, semoga dianya juga memberi kebaikan kepada anda. Jadi video kita sampai setakat ini untuk kali ini. Jumpa lagi dalam video-video akan datang dengan ayat dan surah yang berlainan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.